tiga tanda Allah nak bagi taufik hidayah pada manusia. Yang pertama, ketika mana Allah memudahkan kita buat kebaikan. Allah bagi mudah buat benda baik. Mai pindah di kawasan ni, tengok-tengok masjid makmur dengan majlis ilmu. Yang kedua, tanda taufik hidayah Allah apa? Ketika mana Allah menyusahkan kita buat benda yang maksiat. Nak buat benda haram jadi payah sungguh. Nak duk plan dah pukul 4 nak tengok cerita India tu, terlena sampai pukul 5. Jaga-jaga dengar lagu saja. Nak buat lagu mana? Allah bagi lena tak jaga. Duk plan malam nak tengok EPL ni pukul 2.45 lagi. Kunci jam semua siap dah. Pesan kat bini, sayang gerak dah pukul 2.30. Isteri kata awal-awal sangat. Game start pukul 2.45. Nak bangun ambil wuduk bagi segar sikit. Ingatkan semayang tengok bola. Tapi lena malam tu kira. Ruyuk tu weh. Jaga-jaga pukul 6. Marah kat jam loceh. Dia kata bengong punya jam tak gerak aku. Padahal jam tu bunyi. Allah bagi dia tidur malam tu. Bukan kata salah tengok bola, nak tokok televisyen tu pun tak apa. Tapi bimbang mungkin dia tengok bola biasanya subuh terlepas. Maka Allah bagi dalam keadaan nak buat benda maksiat jadi payah. Planning hujung tahun hari tu nak pi Korea.